Ada terukur. Ada, datang kau tu. Tu. Pagi datang, pagi tak ada. Hari datang. Gonok dia. Mana? Dekat tu. Kita wire wah. Ada bunyi bau-bau. Oh, ni kita punya. Kita punya wah. Kita punya. Lawan. Kan? Terukur. Bila wah? Hari 2 hari 2 kemarin. Dia dah baru-baru ni ada kawan ni. Pokok sini. Ingat kan? 2 ekor. Oh lah. Kena sekali apa? Lawan dia. Kita punya mak. Lawan dia. Daripada jauh. Tu yang atas bumbung. Oh, ya ada sana. Oh. Lawan. Kenapa mak? Lawan. Oh, belajar. Lawan.